Assalamualaikum. Amy nak tunjuk cara buat klik untuk tangan. Okey, katakan ini ukuran 5 inci. Nak pakai cuff hanya 6 inci. Jadi ada lebih 1 inci. 1 inci each side maksudnya ada 2 inci total. Okey. Ambil daripada hujung sini, tanda tengah. Okey. Lepas tu tanda 1 inci dan 1 inci. Maknanya 2 inci yang kita ada lebih tu kita tandakan satu-satu, bahagi 2 lah. Okey, daripada hujung sini macam ni ya. Okey, kita dah dapat klik untuk tangan. Peniti bahagian sini dan bahagian helaian ini saja. Bahagian ni tinggalkan. Okey, macam ni. Oh. Okey. Kita dah dapat flip untuk tangan. Okey, bila diterbalikkan dia jadi macam ni. Ni kita punya tulang. Dia jadi macam tu. Okay. Klik dia dekat bahagian belakang. Sini. Nampak? Okay. So, kita akan jahit macam ni. Ni klik tadi. Bahagian ni pun kita kena jahit. Satu inci, satu inci. Nampak eh? Pelipat dia. 1 inci, 1 inci. Total 2 inci. Okey. Macam ni cara kita buat klik ya. Kemudian boleh cantum cuff macam biasa.